Okay, jadi kita mulakan. Selamat datang semua ya ke kelas Canva yang asas sahaja. Jadi apa yang kita akan pelajari pada malam ni insyaAllah ya, saya akan ajar ya bagaimana kita nak daftar Canva for Education. Apabila kita belajar Canva for Education ni banyak kelebihan lah. Lepas tu yang kedua kita akan belajar fungsi-fungsi Canva. Yang ketiga membina poster Canva. Ini poster pegun lah. Maksudnya tak bergerak. Ya, tak ada animasi, tak ada, tak ada bunyi ke tak ada. Kita belajar ni maksudnya basic betul lah. Ya, dan yang keempat kita ajar cara kongsi Canva ataupun kita share Canva. Okey. Jadi Canva kita boleh guna di laptop. Ya, macam sekarang ni saya rasa ramai kot laptop. Lepas tu kita boleh guna kat telefon, tapi kalau dekat telefon kita kena install dia punya aplikasi. Macam kita install Google Meets tu. Kita nak masuk, kita nak guna Google Meets, kita install dulu kan. Jadi begitu juga Canva, kena install dulu lah. Dekat tab pun boleh gunalah. Tab ikutlah, ada yang kena install, yang tak payah. Ikut pada peranti masing-masing. Ya, jadi pada malam ni kita guna yang Canva lah, yang digunakan untuk laptop. Okey. Setakat ni boleh ya? Okey, seterusnya saya akan ajarlah cara daftar Canva. Mana cikgu yang belum daftar Canva? Okey, daftar Canva kita akan claim ya, Canva for Education. Nanti saya bagi tahulah ya bagaimana apakah kelebihan Canva for Education ni. Okey. Ada dua cara daftar yang mudah. Yang pertama kita gunakan Delima ya, melalui Delima. Okey, kita gunakan yang pertama dulu. Delima, cikgu type Delima, kita akan masuk Delima lah macam ni. Ya, kita log masuk. Okey, dia minta sign in dah nanti. Okey, dah log masuk. Kita ambil menu guru. Bagi kita cikgu kan. Anak murid pun boleh ya, dapat juga Canva for Education macam kita juga. Selagi guna email MOE kita dapat. Okey, lepas tu kita pilih aplikasi. Okey. Ha ni yang ini aplikasi. Eh cikgu klik aplikasi. Okey, terpapar dekat sini yang ke-10 ni. Yang ke-10 ni Canva. Cikgu akan klik macam saya, saya dah daftar. Jadi dia akan klik, dia akan terus sahaja directing ya masuk akaun Canva. Kalau cikgu dia minta masukkan email kadang tu, minta masukkan password, jika cikgu masukkanlah email dan password MOE cikgu. Okey, jadi dah masuk. Okey, nak tahu cikgu dapat Canva for Education ke tidak? Salah satunya cikgu tengok yang belah kiri bawah ada lambang ini. Lambang motherboard ni, topi konvo ni. Itu bermaksud cikgu dah daftar Canva for Education. Okey, setakat ni ada nak tanya tak melalui aplikasi Delima? Delima ni, ada nak tanya tak? Okey. Kalau tak ada, saya ajar cara kedua. Okey, cara kedua melalui Google. Okey, kita akan type. Kita type terus Canva for Education. Okey, ni Canva for Education. Okey, terus terpapar dekat sini. Ya, Canva for Education, create and collaborate Canva for Education. Jadi kita klik dekat sini. Okey, terpaparlah yang ini. Jadi bila terpapar yang ini, cikgu jangan ambil yang atas ni. Sebab cikgu mula-mula nak daftar. Dia tak boleh ambil sign up kat sini. Cikgu ambil yang dekat bawah sini, for teachers. Ambil yang ini. Ya, ambil yang ini. Jadi cikgu klik sini, daftarlah. Macam saya dah daftar, dia teruslah masuk. Okey. Okey, nak check. Okey, ini saya tutuplah banyak sangat tab. Okey, yang pertama sekali, memang betul kita dapat Canva for Education. Salah satunya terpapar dekat sini. Ni lambang ni. Lambang topi konvo ni.
Motherboard kan dia sebut. Asalnya motherboard ya, betul lah istilahnya. Okey, yang kedua, kita klik dekat gambar. Ini gambar saya sebab dah ada account letak gambar kan. Dekat account setting. Okey, kena nak check juga. Betul tak kita dapat Canva for Education kan? Okey. Ni, what you, teacher. Okey. Dia akan keluar macam ni lah. Ya. Yeah. Kalau klik billing, sekejap. Kalau billing and teams ni ada Canva for Education. Maksudnya memang kita dapatlah Canva for Education free. Yang ini. Yang pertama yang tadi ada gambar lambang topi konvo ni kat bawah kat sini kan. Kalau kita klik home kat bawah sini. Yang kedua dekat billing ni. Okey, Canva ni juga kalau lah cikgu nak guna bahasa Melayu, boleh ya dalam bahasa Melayu. Dekat dekat sini language ni. Tukarlah macam-macam bahasa ada kat sini. Bahasa Melayu pun ada, tapi saya dah terbiasa bahasa Inggeris, dia tak nak tukar, tak pandai guna pula. Ni. Bahasa Melayu Malaysia. Boleh nak tukar. Tak ada masalah. Okey. Okey, seterusnya. Okey, kelebihan. Ni selesai. Okey, kelebihan ya akaun EDU. Kenapa kita claim akaun EDU kita? Yang pertama ya, kalau akaun biasa dia tak ada lambang EDU tu kan, tak ada lambang topi tu. Dia terhad. Tak semua benda kita dapat. Tapi melalui akaun EDU miripnya macam pro. Jadi dikatakan lebih 100 juta foto kat situ yang diberi, kita boleh ambil secara percuma. Okey, lebih 600 ribu template dia kata. Dia katalah kan. Tapi tak tahulah. Tapi memang setakat ni macam-macam ada. Tak ter, kalau saya tengok tak ter, tak apa ni, tak tertengok lah, banyak sangat. Okey, kita boleh remove image background. Ya, ini background remover ni kita penting ni. Dalam Canva biasa tak boleh remove background, tapi dalam Canva education ni kita boleh remove image backgroundnya boleh. Ya, okey. Lepas tu kita boleh ubah size tanpa had. Maksudnya nak besar ke nak kecil ke, macam-macam size yang diberikan untuk education ni. Okey, storannya lebih storannya 100 GB. Kalau akaun biasa, storan ni 5 GB. Di mana storan nanti saya akan tunjukkanlah di mana storannya itu. Sasul dah. Okey, dan lain-lain lagi lah. Banyak lain lah kelebihan-kelebihan lain yang kita gunakan akaun Canva ini. Okey, seterusnya. Okey, fungsi yang terdapat dalam Canva. Okey, banyaklah fungsinya. Yang biasa saya buat ya, ini yang biasa saya buatlah. Poster, poster nak berbunyi ke, poster nak bergerak ke, poster pegun pun boleh. Pegun tu tak bergerak, statik. Macam poster Canva yang saya yang buat tu kan. Tu pegun lah maksudnya. Dan malam ni kita cuba belajarlah poster pegun tu. Kita boleh buat video. Ya, tapi cikgu janganlah expect macam editing tu, editing Filmora ke, editing Adobe Illustrator ke, ataupun Camtasia ke, jangan fikir macam tu. Dia taklah sedetail itu. Simple saja videonya, tapi bagi saya menarik jugalah, menarik juga kan. Kita boleh buat slide presentation macam slide PowerPoint tu, tapi ada terhad sikit lah penggunaannya, tapi masih menarik. Dan kita boleh buat rakaman, nak suara kita ke masuk dalam Canva pun boleh. Sekarang lagi mudah lah ya. Kita boleh menghasilkan komik. Okey, header. Ada hari tu masa buat Google Form tu header macam mana kan. Saya buat dari Canva ya cikgu. Borang yang Google Form malam ni pun headernya daripada Canva juga. Google Form ataupun header Google Classroom. Dan banyak lagi lah. Nanti kita explore lah satu per satu. Bukan satu-satu lah, satu umum je lah. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya.
Okey, kita akan masuklah membuat poster. Boleh cikgu, saya teruskan masuk poster. Okey, untuk poster pegun, sebelum buat poster, sebelum kita buat poster, kita pilih dulu apa kita nak buat. Macam sekarang kita nak buat poster, kita tahu dah. Tapi katakan tak tahu nak buat apa, cikgu kena pilih dulu kita nak buat apa. Sebab cikgu kena pilih ni, templates ni. Templates ni ada saiz. Macam ni social media. Saya lebih pada education lah kan. Social media ni kemudianlah cerita education. Kita nak ambil apa ni ha? Banyak sangat education kat sini. Ya, yeah? Nak marketing ke, business ke, personal semua boleh. Okey. Yang sini macam tema ni apalah, ya. Yeah? Yang ini kita yang nak belajarlah. Okey, kita pilih template. Jadi template ini macam-macam template lah kat sini ada. Ya, cikgu boleh pilih. Jadi yang sekarang ni saya, bukan saya lah nanti. Okey, kalau kat sini for you ni sebab kita biasa guna education kan, saya biasa guna education. Jadi saya pilih lah yang mana-mana dekat sini. Ini yang biasa saya gunalah akan keluar. Cikgu pun biar kat kita ambil education dia akan keluar juga macam ni. Okey, boleh presentation, social media dekat sini pun ada. Selain pada kat atas ni, dekat sini pun ada. Macam-macam cikgu, more ni ha. Ya. Yeah? Kalau social media ni macam-macam, Instagram ada, macam-macam lah. Tapi kita lebih pada yang inilah untuk cikgu. Tapi boleh pilih sebenarnya. Ini saya punya yang apa tu, yang dah ada. Okey, fungsi yang ini, yang belah kiri ni, ini yang dicadangkan pada kita. Okey, all your design ni, semua yang kita dah buat. Semua yang kita dah buat ada kat sini. Okey, recent ni yang kita biasa buat, yang bukan biasa buat, yang kita buat terkini. Ni yang terkini lah yang kita buat. Okey, ini yang kita share dengan orang lain. Ya, kita ada share dengan kawan kita, nanti pun kita akan ajar bagaimana nak share. Okey, ini classwork ini, kalau education ada classwork. Ya. Yeah? Okey, brand kit. Okey, brand kit ni kalau kita nak tak logo kita, kita boleh upload lah logo kita ataupun kita buat dekat Canva, kita jadikan logo. Brand color, kita nak tambah warna. Ya, selain pada warna dia ada tu, dia bagi apa ni, boleh tambah warna yang kita nak. Okey, font. Dalam Canva, macam-macam font dah ada. Tetapi, kalau cikgu tak puas hati, manalah tahu cikgu ada font cikgu, ya, font yang cikgu minat, cikgu boleh upload font. Upload font ni hanya untuk Canva Education ataupun Canva Pro. Kalau Canva biasa, tak boleh upload. Tu sebab saya kata pentingnya kita ambil Canva Education tu. Ini saya contoh saja je upload, ya, cuma nak tengok kan. Okey, content planner ni kalau kita nak masuk lah kita punya apa tu, kita punya jadual kita ke apa ke boleh. Okey, folder. Folder ni kalau kita dah buat folder. Kalau belum ada folder, kita boleh create new folder. Macam sekarang kan, katakan cikgu tak ada folder lagi. Cikgu boleh create new folder untuk kelaskan. Untuk apa? Ya, macam saya inilah antaranya, tak banyak sangat lah. Ini untuk PSS, untuk ni. Okey, ni tuan sampah lah. Ya, folder ni apa yang kita, all your design ni, kita boleh masukkan ke dalam folder. Macam ni, nak cara masuknya, klik sini, hantar move to folder. Nak make a copy pun boleh, nak move from folder pun boleh. Nak download tu cerita kemudian, share tu cerita kemudian. Nak get shareable link tu, tu cerita kemudian, nanti akan diajar lah. Okey, ini asas-asas yang ada dekat sini. Okey, yang belah atas ni ya, ini kalau kita nak tanya apa-apa, yang ini kita punya account setting, yang macam tadi ni, ya. Okey, lepas itu yang ini notification. Okey, ini kita nak create a design selain daripada dekat home tadi, dekat sini pun boleh kita create a design.
Ya, kalau cikgu tengok macam-macam. Banyaklah ni, banyak pilihan lah. Ya, okey. Dan yang ini akaun kita lah ya. Okey, saya rasa itulah yang muka hadapan ya sebelum kita nak mulakan dengan poster. Okey, jadi saya serahkan untuk membina poster kepada Cikgu Amalina. Dipersilakan. Okey. Terima kasih kepada Cikgu Zalina. Saya tolong-tolong je. Lagipun Kak Zalina dia lagi banyak. Dia dah punya design-design dia macam banyak gila lah sebab dia dah hasilkan macam-macam. Saya punya design pula ada yang ada, ada yang tak ada. Okey, kita tengok eh. So hari ni macam Kak Zalina kata kita nak cuba buat poster kan. Okay, so macam tadi Kak Zalina dah cerita pasal kita boleh ambil dekat create a design kat sini. Kan? Ataupun kita boleh pergi kat template. Template tu maksudnya template tu apa? Template tu maksudnya dia dah ada dia punya design. Kita tinggal gunakan atau kita edit sikit-sikit jadi design kita sendiri. Okay, so kalau kalau poster, kita boleh pergi dekat bahagian education ni. Okay. Okay, kejap eh. Oh, dia tak pergi. Okay. So, boleh tengok macam-macam ada. Okay, macam kalau kita nak buat poster. Okay, so kita bolehlah ambil dekat classroom poster atau contohnya dekat education infographic. Pilih yang mana-mana je ke Kak? Mana-mana lah. Terangkanlah ada saiz. Poster pun banyak saiz. Okay, so contoh kalau misalnya cikgu nak buat, okay sekarang kita nak buat poster contoh kita nak buat poster letak dekat dekat whiteboard ke, kita letak dekat pintu makmal ke, contoh kan. So kita boleh custom sendiri design yang kita nak. Okay, kalau kita nak gunakan yang dah ada ni. Okay, kita tengok eh, classroom poster, kita tekan. So dekat sini je pun dia dah tulis kat sini ada 405 template. Okay, so bolehlah mana-mana cikgu ambil. Okay, contoh hari ni kita nak buat poster. Okay. Kosong dulu. Ya? Kita create dari kosong. Kosong dulu ya. Kita create dari kosong. So ini kalau yang dah template. So bila nak kosong, kita tambah kat sini. Okay. So sebabkan internet saya bukan unified macam Kak Zalina. Dia loading lah dulu. Untuk Canva internet kena laju. Kalau internet slow lah semua. Macam ni lah loading. Bertabah lah. Kalau lambat sangat Kak Zalina kena teruskan. Okay, keluar pun. Okay, so dekat sini okay, dekat bahagian atas ni. Okay, dekat bahagian atas ni kita boleh rename. Rename tu maksudnya kita namakan file kita. Poster kita tu kita nak buat apa kan? Kita namakan kat sini. So, contoh hari ni kita nak buat poster cuba. Okay, cuba buat kan? Okay, itulah nama yang kita nak buat. Okay. So, okay, lepas tu dekat sini juga kita boleh, contohnya kalau cikgu kata ni dia punya poster ni saya tak nak lah besar macam ni ke kan, kita boleh resize. Okay, dekat sini kita tengok dulu paparan yang keluar kat sini. Okay, so paparan yang keluar dekat sini cikgu boleh tengok. Okay, elemen. Okay, bila tekan elemen, okay, dia akan keluar macam, okay. Okay, kita boleh pilih lah
mana-mana yang elemen tu masih macam ikon-ikon yang kita boleh gunakan untuk kita tambah dekat poster kita supaya nampak menarik. Contoh hari tu saya pernah buat buat untuk majalah Mutiara kan. Majalah Mutiara. So kita cari dekat gambar kat sini ataupun kalau tak ada kita boleh cari dekat bahagian search ni. Contohnya cikgu nak masukkan cikgu nak masukkan gambar yang tak ada situ ataupun malas nak scroll, kita carilah, kita nak masukkan gambar kucing contoh. Kucing cat eh. Okey, kita tekan nanti dia sebab dia akan keluarlah gambar yang kita nak. Okey, pilihlah mana disebabkan kita punya ni adalah education. So macam Kak Zalina kata tadi, kita boleh macam-macam ni kita boleh gunakan. Kalau gunakan yang email biasa, tak boleh banyak benda yang kita tak boleh gunakan. Maksudnya kita tak boleh ambil, kita kena bayar. Okey, so okey contoh kita ambil okey gambar kucing ni kan. Tekan je. Kita tekan mana yang kita nak. Okey, sama ada kita tekan. Okey. Okey. Okey, ataupun tarik. Tekan boleh. Okey, tarik pun boleh. Okey. Okey. Sambunglah Kak Zalina, lambat sangatlah internet saya Kak. Tak nak teruskan ke? Ni lambat sangatlah, nanti kan macam dia lag-lag. Okeylah, okeylah. Saya share lah Kak Akak. Okey, contohnya lah kan. Contohnya design yang ni saya kata alah tak boleh edit lah macam ni. Contohnya kita tak ada internet je kan. Sebelum kita tak ada internet tu kita pergi share dulu. Okay, so Akak sambung lah tu. Kan sebab dalam tak, kita nak share dekat Akak, nanti Akak yang sambung. Okay. Kita boleh share. Kita boleh share kita punya design kan. Contohnya kita kolaborasi dengan kawan-kawan kita yang lain untuk sumbangkan idea kan. So bila macam kita tiba start macam ni kan. Okay tak boleh lah nak buat. Okay kita pergilah share. Okay lepas tu kita type one of name or email. So email Akak G. Nanti Akak tengah buka je kat sana. Ambil ni je. Ambil link je. Akak klik nanti. Hantar kat Akak. Okay. So kita boleh guna tag email ataupun copy link. Okey, lepas tu kita akan pergi dekat, kena edit juga ke Kak kat situ? Edit? Tak dah. Okey, keluar dah. Okey, so saya dah sharekan yang tadi tak sempat nak edit tu dekat Kak Zalina. Kak Zalina kena sambung. So kita dah sambil tu, itulah bendanya betapa mudahnya gunakan Canva ni sebab kita kita boleh share kita punya design dekat kawan kita yang siapa Akak dah muncul dah tu, dia edit. Akak dah share dah tu, okay. Muncul dah muka Akak kat atas tu. Kak Zalina dah muncul dah. So siapa yang lain-lain yang nak join sekali dalam ni pun boleh juga tekan link tadi. Bolehlah tengok gambar yang akan teruskan dengan nak tambah ni sebab internet saya tak berapa nak okey lah. Minta maaf ya. Okey Kak Zalina sambung. Okey saya sambung. Okey yang ini. Yang ni kan gambar cat tadi, kucing tadi kan. Okay, jadi kita nak buat poster yang pegun. Okay, cuba-cuba tadi. Okay, ini untuk ambil gambar. Untuk ambil gambar lah macam ni kan. Sekejap, tadi gambar cat ya. Oh, elemen. Kita nak cari, kita klik dekat elemen ni. Jangan dekat template ya cikgu-cikgu. Template ni design-design yang ini. Elemen ni gambarnya. Tadi cat. Okey, yang cat yang tadi ni kita tengok dia education. Ya, Marihan dah masuk, dah semua dah masuk kan ni ha.
Yang education ada kat sini. Kalau kita guna Canva biasa tak dapat yang ini. Kalau nak guna juga berbayar. Ini education, education ada lambang EDU dekat sini. Okey. Okey, cikgu ambillah yang page pertama tu ya, saya sambung page kedua. Okey. Jadi ya. Yeah. Kalau yang ambil copy link tadi maksudnya siapa-siapa yang ambil dia macam online sama-sama ke? Ya. Oh, okey. Oh, sekarang ni yang ada online dalam dalam slide ni Amalina dengan Marehan. Sambung lagi Fauzia Hadis. Ha. Oh, maksudnya 2-3 orang please boleh. Please lah kak benda ni. Benda ya. Katakan macam ni. Kita jadi nak kan buat kita boleh terangkut. Kita boleh buat kat budak-budak. So page 1 budak tu buat, page 2 budak lain buat, yeah. Page 3 budak lain buat. Itu kalau yang present. Itu, okay, kalau yang itu kita boleh buat kelas. Boleh buat kelas. Dalam Canva boleh buat kelas. Canva for education boleh buat kelas. Nanti tu kemudianlah ya. Okey, cikgu ambil yang pertama ya. Saya sambung slide kedua ni ya cikgu. Sebab dah macam-macam rupanya ni. Okey, itu yang pertama. Katakan kat dia mungkin nak buat buku program kan. Buku program ada team kita kan, 5 orang contohnya. Kita buat dekat sini, kita suruh kawan masuk. Orang kan sambung page 2, sambung page 5 ke. Bolehlah. Itu pun memudahkan. Jadi tak payahlah nak sesikit nak hantar file, salah itu file hantar sini, berapa kali hantar kan. Kita just share kat sini pun boleh je online. Okey, saya sambung page 2. Ya, nak tanya ke? Maksudnya master tu nanti pada Amalina lah sebab dia yang share. Kita boleh, tak. Ini nanti di bahagian, okey sekejap. Okey, di bahagian share with you. Nampak ni? Dah ada? Maksudnya siapa yang klik tu akan dapat copy yeah. Dalam akaun masing-masing. Okay. Yeah, bukan copy. Yang ini share with you maksudnya kalau Amalina dia yang buat, dia ada dekat All Your Design. Tapi macam akak sekarang, akak share, dia masuk dekat sini. Maksudnya kalau kita make a copy, okay, akak cakap akak make a copy kan. Make a copy, dia akan copy masuk dalam All Your Design. Nampak sini? Copy of cuba buat. Jadi hak milik kita. Kita tak online dengan orang lain. Tapi okay, kalau share with you, ada dekat sini, kita online lah dengan orang lain lagi. Ini yang akak share-share dengan adalah dengan orang-orang akak. Jadi kalau nak copy, nak edit, kita kena nak edit hak milik sendiri lah kononnya kan. Kita kena make a copy. Ini dah topik lain dah Min. Okay tak apa, tak apa. Tanya je. Sementara belum lupa. Okay. Boleh. Okay, teruskan. Sorry. Kejap. Macam mana boleh masuk macam Marehan, Kak Fauzia Hadis semua? Macam okay, mana? Okay, ada link. Ada link tadi si Amalina bagi dekat chat. Nanti kita belajar nak share lagi ya. Oh, tekan dan link tu maknanya boleh masuk macam yang Marehan dengan siapa? Ya. Yeah. Oh, okay. Okay, kita sambung ya. Buat poster ni tajuknya apa ni? Okay, kita ambil teks dulu. Okay, teks ni boleh saya teruskan? Ini yang pertama tadi, saya nak ajar slide kedua ni. Slide pertama ni dah edit-edit dah kawan kita apa teruja ni. Okey, slide kedua ni kita nak buat teks. Okey, nak bagi tahulah. Okey, teks sama ada klik dekat sini. Okey, akan muncullah teks. Ya, kat sini nak heading ke, nak subheading ke, nak little bit ke, okey. Lepas tu nak pilih yang ni pun boleh. Banyak pilihan ya cikgu, ni free. Kalau free ni account biasa boleh. Okay. Macam kita akan ada education kan, bawah-bawah tu ada lagi lah education. Cikgu scroll banyak pilihan, tak tertengok kalau saya lah kan. Kalau cikgu rajin, cikgu boleh tengok lah dengan pelbagai tulisan. Walaupun kita ambil tulisan ni, kita boleh tukar nanti tulisannya. Macam ni kita ambil ni kan. Tapi biasanya kita ambil ni sebab kita minat lah tulisan ni.
Tapi sebenarnya boleh tukar jenis tulisan. Okey, itu cikgu boleh buatlah. Okey, saya ambil yang ini. Okey, klik sahaja, dia terus masuk. Okey, cikgu. Boleh follow tak setakat ni? Cikgu nak delete, cikgu klik dekat keyboard cikgu, delete, padamlah. Okey, saya ambil masuk balik. Okey, katakan nak edit tadi kan? Dah. Okey, saya type SMK Unggul Aziz. Okey, ini tulisan. Okey, selain kita klik dekat sini, dia masuk macam ni. Okey, klik lagi. Dia masuk macam ni. Ada satu lagi cara, ya, iaitu cikgu klik T. T di keyboard. Okey, saya klik T sekarang. Okey, terus keluar. Ini adalah shortcut. Shortcut yang kita gunakan. Ha, terus macam tu. Ya? Yeah? Dapat tak? Yang ini. Ini yang cara shortcut lah. Kita klik saja T dekat keyboard akan terus keluar untuk teks. Okey, katakan SMK Go Aziz. Jelas Canva. Okey, cukuplah ini. Kita nak buat banyak-banyak pula. Okey. Nak tukar tulisan, katakan tak cantik lah tulisan SMK Encik Aziz ni. Okey, ini yang dibagilah, ya, sebab ambil dari sini. Okey, kena tukar tulisan, kita pilih. Dan banyaklah tulisan yang menjadi pilihan cikgu dekat sini. Termasuklah yang ni, yang pro. Yang pro, lambang pro ialah lambang mahkota, crown. Kita boleh guna. Okey, saya klik ya. Tukar dah. Itu sebab kita perlukan yang education. Yang education pun ada kan banyak pro. Jadi banyak sangat tulisan yang dipilihan. Okey, ataupun kita klik kat sini. Kita nak handwriting je semua. Kita klik handwriting. Dia senaraikan semua handwriting. Fingerprint ke? Water lily ke? Ikut cikgu lah. Okey. Katakan tadi handwriting. Okey. Copyright. Nak tulisan copyright. Dia akan senaraikan, Canva senaraikan semua tulisan copyright. Cikgu pilih lah. Okey. Ini dan ada lagi lah cikgu boleh explore. Okey. Ini jenis tulisan. Okey. Size. Cikgu boleh resize. Tadi size ni 130 kan. Mungkin nak besar lagi. Cikgu klik ke sini. Makin membesarlah dia. Nak kecikkan lagi. Okey, kan kecil. Okey, kalau tak boleh, kadang-kadang kita kat sini tau. Kita klik kesa kat sini, kat Aziz ni, kita besar. Aziz je membesar, nampak tu? Padahalnya kita nak besarkan semua kan? Okey, kita highlight. Kita klik balik. Saiz berapa? 96, kecil pula. Besar balik. Ataupun boleh tarik kat bucu pun boleh. Tarik bucu pun boleh. Macam-macam cara. Boleh tarik bucu sini, besar kecil dekat sini pun bergerak. Cikgu tengok tu. Saya tarik besar, dia gerak kecil. Macam tu. Okey, warna. Nak tukar warna. Takkan hitam kan? Klik kat sini. Tukarlah warna yang ada dekat sini. Palette ni halah. Warna yang ada. Kalau cikgu nak another palette ni, cikgu kliklah. Dia akan bagi, dia akan suruh kita cari. Sebenarnya ini saya dah tambah. Tapi tak payahlah saya ajar malam ni. Okey, katakan nak tukar warna merah. Ni contoh. Okey, nak. Okey, selesai yang ini. Yang ini nak ke tengah ke tepi macam biasa lah, alignment. Okey, ini nak buat list ke? Okey, yang spacing. Spacing ni nak. Macam tu ke, nak ke bawahkan lagi ke, okey. Nak rapatkan ke jadi petindih, nak jarak-jarak ke, okey. Itu spacing. Okey, efek. Efek ni kita, kalau yang pegun, ya, poster pegun, kita tak adalah efek.
sebab efek ni akan jadi. Okey, efek. Okey, poster pegun boleh efek sebab dia hanya bentukkan tulisan ini. Yang animate nanti dia bergerak. Okey, ni shadow. Okey, cikgu main-main kat sini lah. Ini ada kat luarnya. Kan, dekat luarnya. Okey, nak tukar color. Nak tukar color luar ke? Pun boleh. Jadi merah hitam pun boleh. Okey. Offset. Offset ni nak tepat ke, nak berbayang ke? Di sinilah yang cikgu akan nak bayang apa? Ke atas ke? Dia gerak-gerak macam tu. Cikgu main-main kat sinilah. Thickness nak tebal ke? Nak nipis. Ni tebal. Ni nipis. Terpulanglah pada cikgu. Ikut kreativiti cikgu dan ikut cikgu kata nak macam tu, jadi macam tu. Okey. Yang kelas Canva pula. Okey, kita katakan mungkin kalau pegun cikgu tak letak animate lah, tapi kalau nak yang beranimate, cikgu pilihlah pilihan macam ni. Untuk Canva dia akan keluar serentak lah kalau animate. Cikgu keluar serentak. Dia bukan macam Filmora ke ataupun macam PowerPoint ke, kita boleh nak keluar pertama, kedua, lambat, cepat. Itu dia ada timenya, kita setkan. Dan kita boleh ambil yang ada lambang crown ni pun boleh. Sebab kita education boleh guna yang lambang crown ni. Itulah kelebihannya kita ada education. Okey. Cikgu nak guna, cikgu klik je. Klik je jadilah. Tapi tengok, bila klik, ada animate, dia terus bagi minit. Bukan minit ni, saat. Maksudnya 10 saat dah kat sini. Kalau none, hilang. Tak ada saatnya. Cikgu letak, muncul saatnya. Okey. Itu untuk teks. Okey. Ada cikgu nak tanya? Setakat ni teks okey cikgu? Boleh ya? Okey, kita sambung. Okey, alhamdulillah. Okey, elemen tadi. Tadi elemen cat je. Oi, macam-macam rupanya dia orang buat. Terkejut. Even no. Itulah. Okey, kita sambung. Senyap je dia orang ya. Kita ambil lah cat juga. Suka benda dia orang cat dia. Okey. Katakan kita nak ambil cats yang tidur ni. Okey. Ini dalam elemen kan. Okey, foto pun ada. Keluarlah foto cat. Grafik, keluarlah grafik cat macam tadi. Nak cari video cat, macam-macam video lah ada. Tapi kita poster kan. Tak nak lah buat video, audio. Jadi kita ambil yang ini. Okey, katakan gambar kucing ni. Cat ni kan. Kita letak kat sini. Kalau dekat sini dia dah terus masuk belakang. Tapi kalau tak masuk belakang, okey. Katakan dia dekat depan. Dekat depan macam ni kan. Atau tertutup pula lah tulisan. Jadi cikgu hantarlah ke belakang dengan klik mouse. Mouse cikgu tu klik kanan. Okey, hantar ke belakang back. Jadilah ke belakang. Lepas tu pula cikgu kata, alah tak nampak pula kucing ni terang sangat. Okey, kita boleh malapkan ataupun apa, blur kan. Blur bagi malap kan. Okey, cikgu tekan yang ini. Okey. Dia 100. Okey, cikgu nak blurkan malap pudar-pudar sikit. Ikut cikgu lah. Jangan sampai kosong, tak nampak langsung. Okey, nak macam mana? Macam tu, macam tu, pudar macam tu. Ikut cikgu. Okey, katakan pudar macam tu. Okey, kalau education ada. Kalau tak ada education, tak boleh ya. Okey, seterusnya. Elemen sudah. Okey, upload. Ini yang kita upload lah ya, sama ada image-image yang kita upload dari tempat lain. Daripada Google ke,
Katakan kita cari-cari dekat elemen ni, tak jumpa gambar yang kita nak. Kita upload lah dari tempat lain ke sini. Macam ini antara yang saya dah upload. Okey, cara nak upload, cikgu download dalam Google, upload dekat sini. Tekan media ni kan. Cikgu carilah apa dalam laptop cikgu. Okey, itu cara pertama. Tak kira lah image ke, video ke, audio ke. Ini yang saya dah upload lah. Ya, kita download dulu dalam device cikgu tu. Lepas tu kita upload dekat sini. Okey, itu cara pertama. Cara kedua, ni kalau gambar ya. Kalau video, audio tak boleh lah. Ya, kalau gambar kita boleh copy paste. Okey, contohnya katakan saya Google ambil image. Image apa? Apa contoh bagi tahu? Bendera. Bendera Malaysia. Ni bendera Malaysia banyak kan? Katanya ini. Katakan cari-cari dalam Canva tak jumpa. Jadi cara pertama cikgu download, save image as boleh ataupun cikgu download lah. Cara kedua, kalau nak cepat, okey, cikgu klik kanan. Cikgu copy image. Okey, pergilah pada Canva tadi. Okey, kalau cikgu klik kanan, cikgu paste dia tak jadi. Dia tak bagi. Ha, nampak tu. Okey. Jadi Canva ni dia shortcut je. Jadi kalau copy Ctrl C, kalau paste Ctrl V. Jadi cikgu Ctrl V. Jadi keluar dekat sini, dia terus uploadkan dekat sini. Nampak dekat belah kiri ni ada upload. Keluar dah dekat sini. Mesranya Canva. Okey, ha, ni bendera ni kat depan kan? Katakan nak letak dekat atas separuh. Ha, tarik je jadi separuh macam tu. Lepas tu, oh tak hilang pula SMK Engkau Aziz. Jadi hantar ke belakang. Back. Ha, macam tu lah jadinya. Okey. Boleh cikgu? Setakat ni? Okey, nak crop katakan ni nak juga tapi nak crop. Okey. Crop dekat sini ya cikgu. Crop kat sini. Cikgu crop lah. Nak crop macam mana? Macam ni ke? Macam ni ke? Okey, dah siap jadi. Tak kat sini. Contohlah. Okey, ataupun ini nak blurkan ke? Okey, boleh. Macam tadilah. Okey, satu lagi bab foto. Ya, katakan tadi saya kata boleh remove background kan? Okey. Jadi katakan saya ambil gambar ini, gambar bunga ni. Ni main ambil je. Tak nak ni belakang-belakang ni kan? Kita nak bunga ni je. Okey, kita boleh remove background. Okey. Silap kat situ. Dekat edit image. Okey, ha ni background remover ataupun BG remover. Okey, cikgu klik dekat sini. Okey. Dia tengah buat kerja, pusing. Image boleh remove background, tapi kalau video tak boleh ya cikgu. Macam kita ada lambatlah pula. Okey. Ha, hilanglah warna birunya. Kita pun klik apply. Okey. Hilanglah backgroundnya dah. Ini cara remove background. Okey. Boleh cikgu? Untuk education sahaja ya, ataupun yang pro ada remove background. Kalau Canva biasa tak ada remove background, tak boleh lah. Nak remove katakan background lencana kan. Kita nak remove background yang putih. Kita bolehlah guna yang ini. Kalaulah kita remove tu katakan tak nak ni kan. Kita tak nak, ada benda yang kita tak nak ataupun dia remove tak habis. Okey, kita klik balik. Okey,
Kita background removal tadi. Sekejap ya. Okey. Tadi kita terus tekan apply kan. Ha. Maksudnya kita dah bersetuju. Okey, katakan kita tak nak, ada benda yang kita tak nak ataupun ada yang tak habis je remove. Okey, sekejap je. Lambat pula. Dah banyak ke kat sini kot? Kurangkan. Ha. Okey. Kalau kita masih tak puas hati, jangan tekan apply. Kita tekan ini, eraser ni. Dekat mana kita nak iriskan lagi? Ha. Okey, tekan. Ha, nak iris kat mana? Ha, katakan tak nak ni daun ni. Ha, padamlah daun ni. Ha. Ha, tinggal bunga je. Okey, kalau ini kita nak tambah. Dia terpadam. Ha, terpadamlah pula. Tambah balik. Ha, macam tu. Ha, jadi ini. Okey, ini kita punya beras apa? Nak padam tu saya besar ke saya kecil? Ha, di sini. Ha. Kalau yang kecil, kecil sangat. Ha. Jadi kita adjust sendiri. Ya. Yeah? Okey, katakan gambar ni pula kecil. Ha, kita boleh besarkan gambar. Pun nampak jelas kat mana nak delete. Ha. Macam ni. Ha. Tak habis lagi kan yang dalam biru ni. Ha. Dah scroll pun nampak. Ha. Barulah kita padamkan lagi. Ada lagi tercicir-cicir. Ha. Dia padamkan lagi. Jadi dia punya brush pemadam tu kenalah kecil. Okey, lagi tak? Ah, tak ada dah. Barulah kita kembali pada saya asal. Kita dan okey, siap. Yang tadi pun dah padam. Okey. Kita pun apply. Okey, siaplah remove background kita. Okey. Itu untuk remove background. Okey, cikgu ada nak tanya tak? Nah, sebelum tu nak tanya, yang macam poster ucapan selamat daripada bos ke PK1, itu guna Canva ya? Yang Cik Usni hantar tu ke? Yang macam pengetua ke Cikgu Azman ada gambar ucapan selamat raya ke? Ucapan itu Cik Usni buat tu je guna ni, guna Photoshop. Okey. Yang PSS kebanyakannya Canva. Sebab ucapan-ucapan tu Canva. Ha? Fungsinya sama ke? Apa dia? Fungsinya sama ke? Fungsi samalah. Nanti ini sama. Kita akan download lah nanti. Kita nak jadikan image. Okey. Okey, lagi tak cikgu nak tanya? Kak, scroll atas, Kak. Scroll atas. Scroll atas. Kenapa? Wow! Dahsyat korang, ya? Okey, kalau macam dah sini. Ha? Kalau macam sekarang ini dah penuh kan, nak tambah. Cikgu klik je. Tambah. Tambah. Ha, macam ni, tambah. Okey. Saya add page lagi yang seterusnya. Ha, tak apalah yang kat atas tu teruskan. Semangat dia orang. Okey, kita dah ambil elemen. Upload tadi pun sudah. Okey, foto sudah. Teks sudah kan, style. Okey, ini kalau kita nak tone-tone warna lah ya. Saya pun jarang gunalah macam ni. Tapi cikgu nak guna boleh-boleh explore. Okey, audio. Audio ni apa yang terkandung dalam Canva? Eh, dia bahagi dalam Canva. Cikgu boleh, kalau nak dengar, ketekan yang ini kan. Cikgu klik di sini. Akan dengar lah. Saya tak tahulah cikgu dengar ke tidak. Kalau saya, ini sebenarnya yang biasa guna dah ni. Recently used ni. Okey. Kalau nak guna, cikgu klik dia. Masuklah dekat sini. Tapi, nak delete. Delete lah balik sebab kita nak Canva pegun, poster pegun kan. Okey, itu audio. Okey, background. Okey, katakan gambar ni. Nak letak background. Takkan putih je kan. Okey. Inilah background-background yang dia cadangkan. Boleh cari lagi. Ni pun banyak. Nak yang abstract. Okey, nak yang berpattern. Nak.
katakan ni yang saya biasa gunalah, kecaya yang lain lah. Mana abstract? Okay, cari-cari. Okay, nature. Okay, kita see all. Keluarlah gambar nature ni. Okay, kita nak buat macam mana? Disebabkan statusnya memang background, cikgu klik je. Katakan nak guna yang ni kan. Klik je terus dia masuk. Ha, terus masuk. Background terus. Tak cantik pula kan. Tak gambar ni lah. Ataupun mana? Mana-mana cikgu dah boleh. Itu background. Okey, katakan yang ini background ni dari background. Katakan cikgu nak ambil background dari elemen. Bukan dari elemen, dari betul lah, dari elemen. Okey, cikgu nak cari sendiri background cikgu yang cikgu minat kan. Katakan nature contohnya. Cikgu nak cari semua dalam bahasa Inggeris ya cikgu. Kalau dalam BM terhad sangat. Okey. Ini kan, ni EDU kita boleh guna. Dalam background tak ada, tapi kita nak gunakan ini sebagai background kita. Okey, caranya macam mana? Okey, kalau cikgu klik sahaja, dia akan masuk begini. Cikgu kena ya saya ni kan. Besar sikit. Okey, cikgu kalau macam ni bila dia akan jadi gambar dua kali buat saya klik. Okay, saya delete satu. Okey, dia akan jadi gambar macam ni. Kalau cikgu edit nanti kan, kita masukkan tag, masuk apa je akan bergerak. Okey, cara tak nak bergerak, katakan dia besar macam ni. Kita boleh membesarkan dia. Tak nak dia bergerak. Okey, ataupun yang ini. Yang ini. Kita nak edit belakang. Tapi terkena pula SMK Engkau Aziz ni kan. Terbergerak-gerak pula. Ataupun nak edit kucing ni. Ataupun nak edit kelas Canva ni. Tapi kucing tu mengganggu. Terisau teredit, tergerak sama kucing tu kan. Jadi kalau kucing ni kan, dah memang cikgu tak nak edit dah. Memang dah statik macam ni. Okey, cikgu lock. Ini gambar kunci kan, cikgu lock. Jadi kucing ni dah kena lock. Jadi kalau cikgu klik kat sini, kucing ni tak boleh gerak dah. Cikgu terkelik kan, nak tarik kucing tak boleh dah sebab cikgu dah lock kucing ni. Ataupun ini, background ni kita bendera ni kan. Okay, saya besarkan. Kita nak edit SMK Engkau Aziz ni, kan terkacau-kacau bendera ni. Okey, kita lock bendera ni. Jadi kita edit je lah. Nak tambah apa-apa lagi, kita edit je lah. Taklah kacau. Sebab yang benda ni kita dah lock. Okey, cara nak buka lock, katakan kucing ni, kucing kan. Okey, klik kat sini dua kali. Dah buka. Dah buka. Boleh. Itu cara nak buka lock. Okey, itu yang pertama. Kita lock. Okey, kalau background, kalau cikgu memang nak letak background macam ni, boleh cikgu lock. Okey, satu lagi. Okey, saya padam ya. Yang ini kan. Okey, cikgu heret, nak dekat background terus. Cikgu heret sampai dekat kotak sini. Lambat dia gerak. Okey, cikgu lepas. Terus jadi background. Okey, cikgu. Ada dua cara lah. Yang pertama tadi, cikgu klik, nak dekat background juga kan. Cikgu tarik. Tapi bila tarik ni tengok dia macam ni. Susah kan? Kena adjust apa semua. Kan? Tapi yang cara yang ini, cikgu heret saja. Bila cikgu adjust macam ni, cikgu nak masukkan benda-benda lain, terkacau. Tapi kalau yang ini tadi, cikgu halakan, tarik, scroll dia, tarik kat sini, sampai dekat dekat kira nak masuk je, cikgu lepas. Terus masuk okay, sebagai. Itu berkaitan dengan background. Okey, katakan cikgu memang suka yang ini. Katakan selalu guna, macam saya lah. Saya geografi ni banyak guna benda-benda macam ni kan. Okey. Selain nak cari geng dia, apa lagi geng dia? Okey, cikgu klik tiga titik ni. Cikgu boleh keyword, cari keyword. Ini keyword dia.
Okey, comms. Okey ni ha, klik kat grow ni. Cari, dia akan carilah geng-geng dia. Kadang sama, kadang sama, ikut rezeki lah. Ni. Ataupun cikgu klik see more like this. Tak ada pula. Tak adalah. Kadang ada, kadang tak ada. Ya. Yeah? Okey. Ataupun satu lagi cikgu nak simpan. Nak simpan ni. Biasa saya tak simpan yang ini. Saya akan simpan benda-benda macam ni. Yang bling-bling-bling ni kan. Kalau nak simpan yang ini, ya, cikgu klik tiga titik ni. Cikgu masukkan. Okey, sekejap. Ini saya dah simpan. Okey, cari yang lain lah. Cat lah. Cat tak ada simpan kot. Okey, cikgu nak simpan. Lepas ni nak guna lagi ataupun nak senang cari. Okey. Cikgu, add to folder. Cikgu nak masuk folder mana. Okey, kalau belum ada folder, cikgu create lah. Create folder cikgu. Namakan folder cikgu, cikgu masuk. Okey, kalau dah ada folder, cikgu move tu lah. Add to folder, masuklah kat mana-mana folder cikgu. Kalau saya memang ada koleksi menarik lah, saya simpan. Itu, ataupun satu lagi kata nak buat folder, cikgu klik add to likes. Okey, katakan saya, boleh remove boleh. Boleh tak remove, nanti nak remove boleh, kalau tak suka dah kan. Okey, di mana nak cari? Okey. Okey, cikgu klik more di sini. Cikgu klik more ni, dekat sini lah. Ada folder. Cikgu klik folder. Dalam folder ni, all your design, likes. Ini purchase yang kita beli. Saya tak pernah belilah. Yang ada pun tak terbuat. Tak terdapat kan. Dekat situ. Yang share dengan kita, tak ada. Saya tak share yang ni lah. Okey. Kalau tak ada ya, macam saya dah guna je kan keluar kat luar ni. Kalau tak keluar kat sini, cikgu klik more. More ni banyaklah video, ada pizza, pickbay apa benda ni, YouTube. Kalau cikgu dah guna je kan keluar dekat sini. Lepas tu cikgu boleh ambil bitmoji. Ni semua-semua ni banyak ni ha ni. Okey. Selesai saya rasa untuk yang sini. Okey, ada cikgu nak tanya apa-apa tak bahagian yang sini? Kelab kucing nak tanya tak? Ada nak tanya apa-apa? Ambil background ada, belakang-belakang macam-macam dah ada ha. Okey, ada nak tanya? Tak ada dah. Okey, bagaimana kita nak share? Okey, saya tengok. Dah habis rekod. Poster dah selesai kan? Okey. Okey. Cara kongsi ataupun cara share. Kan ada tiga cara lah. Iaitu kita edit. Edit tu masuk macam tadi. Ya, Emelina share tadi. Edit maksudnya kawan kita boleh edit masuk. Katakan nak buat macam contoh buku program. Ada berapa page? 20 page. Baru buat 2 page dah hilang idea. Apa nak buat ni? Kita sharekan saja dengan cara yang ini tadi kan. Dengan cara okey, ada 3 cara. Okey, dekat sini. Edit ni bermaksud macam yang Amelina buat. Kita boleh edit. Kita klik kat sini, kita copy link, kita bagi kat kawan kita. Tak payah masuk email pun boleh. Okey, itu edit. Okey, use a template ni maksudnya kita bagi orang guna, orang tu akan masuk tapi dia kena copy. Copy dulu, make a copy. Dia template tu. Tak boleh guna terus. Kalau edit boleh guna terus. Dan boleh ubah-ubah lah. Tapi kalau use a template ni dia kena copy. Jadi make a copy. Ini yang antara saya dapat tu. Okey, view. Ya, cara ketiga ialah view. View ni bermaksud macam, okey, perasan tak Faizah pagi tadi dia bagi buku program. Buku program dia pada Canva, dia bagi view. Kita boleh tengok je.
Jadi kalau anak murid kan kita bagi nota bentuk yang apa tu? Bentuk nota lah katakan. Saya ada bagi, saya bagi view lah. Klik view, lepas tu saya copy link, bagi dia. Dia tengok secara online. Dia tak ada Canva pun dia boleh tengok dan tak perlu install apa-apa. Itu cara untuk share. Okey, seterusnya. Okey, ada yang tanya tak? Selesai untuk cara kongsi ataupun share ni. Ada yang tanya tak? Kalau tak ada, okey, kita masuk yang bagaimana kita nak simpan hasil kerja kita. Okey, hasil kerja kita dalam Canva semua autosave. Ya, yeah, semua. Tapi kalau kita risaulah kan, kita tengok kat sini. Ya, dia dah all chain safe dah. Jadi maksudnya masih safe lah. Okey, lepas tu kalau kita tak nak download. Okey, poster ya. Kalau kita tengok kat sini, sepatutnya saya buat poster pegun. Tapi dah macam-macam ada aminasi dah. Sebab apa? Ada saat. 25 saat. Kelab pencipta kucing dah masukkan aminasi dah. Okey, jadi nak download. Okey. Klik download ni, dia suggestkan MP4. Kenapa dia suggest MP4? Sebab dah ada timing kat sini. Jadi video nantilah. Ya, jadi video. Jadi kakak nak tengok videonya macam mana, kita preview. Jadi tak videonya. Tapi ini presentation. Macam tu lah. Okey. Jadi macam tu. Okey, itu kalau MP4. Tapi kalau poster, okey, kita klik kat sini, banyak pilihan. PNG, JPEG, kita cadangkan PNG lah. Sebab PNG ni high quality image. Kalau JPG dia small sikit lah, dia kecil sikit. Okey, ataupun kita nak buat bentuk PDF. Ataupun PDF print ni jangan. Kalau yang print-print ni nanti dia minta duit kat kita. Okey, yang ini jarang kita guna. Boleh gunalah cikgu, tapi kita jarang gunalah. MP4 yang dia suggestkan. Ataupun nak bagi GIF pun boleh. GIF, ya. Yeah. Okey, lepas tu katakan kita nak print yang mana, kita nak download yang mana. Okey, katakan nak satu je, tak nak lima. Ada semua lima kan ni. Eh? Kita nak satu je. Kita klik kat sini. Okey, kita tak nak MP4. Kita nak tadi PNG sebab poster kan, PNG. Okey, bila dia bagi poster, transparent background ke, dia bagi cadangan dekat sini. Okey, kita tak nak semua page, hanya satu page saja. Page yang mana? Kita kliklah kalau nak page 1. Jadi page 1 sahaja kita akan download dalam bentuk format PNG. Kalau nak semua page, kena kliklah all page. Ni semua page akan kita download dekat sini. Jadi kita boleh pilih download yang mana satu. Okey, saya antikkanlah. Katakan yang pertama ini. Pertama ni kita nak download kan. Okey, kita done. Saya bagi contoh satu je lah cikgu ya. Okey, setting dah betul. Kita nak PNG, kita nak download pencipta kucing ni ha. Okey, kita pun download, klik download. Okey, start download di sinilah. Di sini. Kita tunggu. Okey, siap. Siap download. Saya continue editing lah, tak payah masuk home page kan. Okey, klik dekat sini. Inilah dia. Poster kita, poster kelab kucing kita tadi. Untuk poster. Okey. Seterusnya, saya bagi keyword lah, kata kunci. Kalau cikgu nak control, nak copy ya, control C, control V. Contoh dekat sini. Masa cuba jaya ni. Oi, dah gambar lain dah. Cepat berubah. Okey. Ni katakan yang ini. Cikgu tak boleh copy, klik kat sini. Dia tak bagi, kan? Tapi ni bagi pula. Kadang bagi, biasa tak bagilah. Cikgu, okey. Control C untuk copy. Kadang copy kat sini. Cikgu control V. Dia keluar. Kalau cikgu
Ctrl C dekat sini. Okey, dekat sini cikgu klik paste. Ha, ini memang tak bagi. Eh, boleh pula. Ha, kadang boleh ke tak boleh? Ha. Kalau tak boleh tu cikgu control V. Ya? Yeah? Ha, kadang waktu ni tak boleh. Okey, itu yang untuk control C dan control V. Okey, untuk cari katakan macam brush, ya. Brush ni macam sekejap, mana? Okey, yang ini. Kan ada macam ni kan? Benda ni. Yang ni. Okey, ini cikgu type brush kat sini. Dekat ni klik element. Okey, B R S H. Okey. Dia keluarlah semua. Ha, macam ni. Bentuk-bentuk macam ni, semua keluar. Ni IDU semua ni pilihannya. Ni keyword-keyword yang cikgu kena biasalah. Ya, ya. Sebab keyword ni nak mencari, ya, dia punya elemennya kat mana. Ataupun cikgu type watercolor. Macam ni dia keluar. Macam-macam lah pilihan. Yang free ada, yang education ada. Yang ini, ni edu. Okay. Seterusnya, sparkling. Okay, sparkling ni yang saya ada buat. Okay, yang macam ni. Cikgu nak bling-bling-bling kan? Okay, katakan kat sini. Letak kat sini. Bling-bling-bling ni. Kan cantik. Tapi kalau poster pegun. Ni dah poster tak pegun dah. Ataupun klik see all. Macam-macam benda dia keluar lagi. Macam ni. Macam-macam benda keluar. Nampak tu. Bintang-bintang, tak bintang, berpino apa semua adalah. Cikgu pilih lah. Mana cikgu berkenan. Banyak pilihan ni. Okey, seterusnya gradient. Pattern, photo corner. Baik cikgu cubalah. Ya. Banyak, banyak pilihan. Ni gradient. Dia warna lah. Pilihan-pilihan warna. Saya pun sukalah ambil benda-benda macam ni. Kan warnanya cantik. Dalam Canva cikgu, warnanya ataupun saiz memang menarik. Saiz ni memang kalau kita besarkan, dia tak pecah. Macam katakan, mana? Okey. Gambar bunga ni kan? Kalau kita besarkan bunga ni, kan? Dia masih sharp lagi. Nampak ni? Masih sharp lagi gambarnya. Dia takkan pecah, takkan blur kan? Kalau sekarang gambar, sebab resolusinya kecil, bila kita besarkan, dia akan blur. Tapi Canva, setakat ni saya jumpa kebanyakan gambar memang sharp. Memang cantik walaupun kita membesarkan gambar tersebut. Okey, ini antaranya lah. Banyak lagi sebenarnya kata-kata kunci keyword yang ada lain. Tapi ini yang biasalah yang saya guna. Ya, macam photo corner ni ke. Cikgu boleh explore lah. Tapi saya galakkan explore dalam bahasa Inggeris. Sebab keywordnya banyak dalam bahasa Inggeris. Sebab kita bila bahasa Inggeris ni satu dunia kita dapat. Kalau BM ni terhad lah nak cari. Macam katakan tadi cat banyak kan. Cuba cari kucing dalam BM. Banyak tak? Dah biasa kot. Memang adalah. Tapi sekarang tu memang tak jumpa. Cari dalam bahasa Inggeris baru jumpa. Okey. Saya rasa itu sahaja kot. Untuk Canva pada malam ini, saya tengok balik, dah daftar, selesai. Fungsi pun saya terangkan, poster Canva pegun pun dah ada, cara kongsi, share pun dah ada. Okey.